Hai, berjumpa lagi kita dalam 90 saat bersama Cikgu Izzy bagi mata pelajaran matematik SPM. Seperti yang Cikgu janjikan, Cikgu akan berkongsi sedikit panduan penggunaan rumus yang tepat apabila menjawab soalan matematik. Bagi penggunaan rumus yang tepat, soalan contoh Cikgu memilih dari tajuk isi padu bentuk 3 dimensi. Rajah menunjukkan satu gabungan bentuk 3 dimensi yang terbentuk daripada cantuman sebuah kuboid dan sebuah prisma tegak. Diberi isi padu gabungan bentuk 3 dimensi itu ialah 310 cm padu. Kehendak soalan adalah hitung panjang P dalam sentimeter prisma tegak itu. Bagi rumus isi padu kuboid, sama dengan panjang darab lebar darab tinggi. Rumus isi padu prisma tegak sama dengan luas keratan rentas darab tinggi. Murid-murid perlu perhatikan, bagi prisma tegak, luas keratan rentas adalah berbentuk trapezium. Jadi di sini, anda perlu mengisi maklumat yang tepat dari rajah ke dalam rumus yang ditulis. Sebagai contoh, panjang bagi kuboid ialah 11, lebar bagi kuboid adalah 4 manakala tinggi ialah 5. 11 darab 4 darab 5. Tambah luas keratan rentas iaitu luas trapezium 1/2 darab dengan hasil tambah 2 garis yang selari iaitu 8 tambah 4 darab dengan tinggi iaitu 5 dan darab dengan P. Tinggi bagi rumus isi padu prisma tegak dan jumlah isi padu bagi dua bentuk 3 dimensi ini ialah 310. Jadi, anda perlu selesaikan jalan kerja langkah demi langkah bagi mendapatkan nilai P sama dengan 3 cm. Jangan lupa untuk follow TikTok Yayasan Pelajaran Mara bagi mengetahui bagaimana untuk menulis jalan penyelesaian yang lengkap bagi mata pelajaran matematik SPM. Jumpa lagi.